pecutan akhir. Sebenarnya kita tahu kan tinggal lagi beberapa hari sahaja untuk the big day. Macam bunyi exhaust. Pecutan akhir. Yap, dan di satu jam ini anda akan bersama dengan saya Akmal Aziz dan juga Sisi Iman dan juga Cikgu Linda Nur kita. Ya, Cikgu amboi seronok mengata saya tadi dengan Sisi. Tadi masa jam pertama pun awak mengata kita kan? Alah, dia tahu pula. Baik, seperti biasa kan, kita belum lagi menang Sisi kan? Betul. Jadi kena selalu jaga SOP. Betul. Kena basuh tangan dan pakai pelitup muka. Elakkan 3S, sesak sempit dan juga semak dekat. Ya, dan saya pasti murid-murid di rumah yang sedang menyaksikan kami di Didik TV Road to Success SPM 2020 ini mesti tertanya-tanya, tadi macam ada seseorang di layar besar di belakang. Dah tak ada pula. Ada pula. Kita ada siapa agak-agak ini? Ini dia, Dr. Aniah Azmi, yang mana beliau merupakan seorang pakar oftalmologi dan juga anak perempuan kepada Profesor Datuk Dr. Mohaya Muhammad. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Orang kata kan. Orang kata mana tumpahnya kuah kalau tak kena nasi. Ibunya pun juga pakar mata, beliau juga merupakan pakar oftalmologi. Ya, juga anaknya juga pakar mata. Dan seperti biasa kan, Doktor Aniah kan. Kita tahu SPM tinggal lagi berapa hari, Sisi? 9 hari. 9 hari dan saya pasti 9 hari ini kalau orang kata pulun selagi boleh pulun lah. Last minute punya kan. Dan apabila kita cakap last minute ni, saat-saat akhir, ramai pelajar-pelajar yang akan tidur lambat untuk membuat ulang kaji. Lepas dah tidur lambat, mulalah banyak masa tu dekat komputer, dekat tablet, Dan ini secara tak langsungnya akan mengganggu mata mereka ini untuk, ialah kadang-kadang sebab kita tahu kan, banyak kita tengok budak-budak darjah 1, darjah 2 dah pakai cermin mata. Katanya banyak sangat dengan telefon bimbit, dengan gadget-gadget ini kan. Betul. Jadi macam doktor sendirilah kan, doktor rasa ini adakah salah satu punca ataupun kesan yang menyebabkan calon-calon ini macam dia susah nak fokus sewaktu tibanya hari peperiksaan besar nanti, doktor? Okey, first of all, terima kasih sebab menjemput saya. Alhamdulillah, saya pun rasa berbesar hati sangat nak berkongsi ilmu dan pengalaman. Saya pun pernah SPM dah lebih daripada 10 tahun yang lepas. Macam sama batch kita. Saya ingat. Mungkin satu batch. Lepas tu bila saya dengar Cikgu Linda tadi bersemangat, saya cakap ke husband saya, ya Allah kalau Cikgu macam ni, saya sayang sangat kalau zaman sekolah dulu kan. Okey. Tahniah Cikgu Linda. Okey, so pasal mata ni, memang biasa last minute kan kita akan nak pulun, nak rasa macam semua benda kita tak ingat. Padahal yang actually this batch SPM ni memang dah banyak kali postpone kan. So sebenarnya adik-adik you all punya ilmu tu sebenarnya dah cukup. Ya, insya-Allah dah ada dah dalam tu. So sekarang ni adalah masa yang untuk kita berdoa, bagi yang Islam kita berdoa pada Allah, yang berkepercayaan apa kita berdoa supaya kita kebetulan terbuka baca apa yang kita nak keluar tu, kebetulan kita terbaca. Kan apa yang saya cakap ni pun berdasarkan pengalaman saya juga. Sebab saya nak jadi pakar ni pun macam-macam exam yang kita lalui. Kan dengan anaknya apa semua. Dan dengan keberkatan tu kadang-kadang banyak kali yang saya kebetulan terbuka topik tu sebelum kita nak exam. Kan, so waktu ni bukan saja kita nak tumpukan kepada baca, tapi kita buat baik dengan mak ayah kita, baik dengan orang tua, datuk, nenek, semua kita buat baik. InsyaAllah Allah akan bukakan hati kita tu untuk terbuka apa yang nak dikeluarkan untuk exam. Okay, so pasal penjagaan mata pula, memang bila kita last minute nak pulun ni, rasa semua benda nak baca. Okey, tapi kan adik-adik kena ingat tau, walau macam mana pun kesihatan harus dijaga. Dan tip nombor satu saya nak bagi, tidur mesti cukup. Okey, so you have to sleep at least 6 hingga 8 jam. Saya sarankan baik tidur awal, lepas solat isyak tu terus tidur, bangun awal. Bangun pukul 4 pagi ke 5 pagi, waktu tu keadaan yang tengah sangat senyap. Lepas tu aura dia lain bila kita bangun pagi, ya. So pastikan tidur yang cukup. Lepas tu sebelum tidur tu penting juga untuk tak tengok apa-apa skrin.
at least 2 jam sebelum tidur. Ya, itu yang susah ni, doktor. Kita semua tidur, tengok masa tu lah nak scroll Twitter lah. Tengok siapa like kita, siapa komen kita. Susah doktor, macam mana lah orang kata nak. Betul, itu kena disiplin lah. Terutama yang nak SPM ni sikit aja lagi, it's your last battle. Kan tak apa, dah habis SPM tu, waktu tu nak tengok lah Instagram ke Facebook ke apa. Tapi tengah sekarang ni, disiplinkan diri. Maknanya kalau nak tidur pukul 9, pukul 7 tu dah terus. Tak payah tengok phone, tak payah tengok laptop. Kalau nak membaca pun daripada buku. Okay? Paling kurang 2 jam sebelum tidur. Kena berhentikan screen. Okay? Lepas tu, kalau you all nak tengok screen pula, maknanya kadang-kadang kelas online kan, kelas dekat TV ke. So, pastikan you all sentiasa dalam keadaan ergonomik. Okay? Ergonomik tu maknanya kita selesa. Contoh, maknanya komputer tu, dengan mata dia same level. Lepas tu kerusi yang selesa. So supaya you tak ada sakit badan nanti dah asyik duduk. Sementara tengah online kelas tu, pastikan posture tu straight up. Ya, kita punya energy pun lain bila kita duduk straight kan, banding dengan macam slouch, you know, macam tak bersemangat aja kan. So pastikan posture ni, lepas tu tengok depan. Ya. Lepas tu juga saya nak cakap juga, bila dah online kelas tu, consciously you pasang timer setiap 20 minit untuk amalkan 20-20-20 rule. Saya ada tunjuk, ada print out ni, this 20-20 rule ni, untuk you, apakah dia 20-20 rule tu, setiap 20 minit, you pasang timer, supaya berehat sekejap, untuk melihat jauh sebanyak 20 kaki ataupun 6 meter selama 20 saat. Okey, kenapa pentingnya untuk buat ni? Ini tak kira lah cikgu ke siapa-siapa sahaja yang online. Maknanya kita sentiasa melihat dekat. So bila kita nak melihat dekat, kita punya otot mata ni dia contract. So bila dia contract, dia lama-lama dia jadi penat. Ya, ibarat macam kalau kita angkat berat, asyik angkat berat aja kan. Lama penat, so kena bagi rest sikit dekat kita punya otot tu. So macam mana kita nak bagi mata kita punya otot tu rehat dengan amalkan 20-20-20 rule. Setiap 20 minit, letak timer dekat phone tu, 20 minit. Terus bunyi ding-ding-ding, okay. Kena berhenti sekejap, tengok jauh, tengok tingkap, 20 saat. Untuk bagi otot kita rehat. Ya, ini sangat penting sebab ramai yang rasa mata tu tak selesa sebab of this lah, dia panggil computer vision syndrome. Ya, mata kita jadi fatigue. Jadi penat. So sama juga macam kalau tengok handphone pun macam tu juga. Sebab kita sentiasa keadaan melihat dekat. So bila melihat dekat, otot kita contract. Ya, so you kena ingat that 20-20 rule. Okay? Tapi sebut pasal dan doktor, telefon bimbit dengan doktor, kalau kita perasanlah kan, baik cikgu dan juga sisi kan. Kan zaman sekarang kan ada yang telefon bimbit yang canggih, mode yang kata apa, blue light lah, yellow light lah. So kalau jadi kalau kita tutup blue light tu, dia akan menjaga keadaan mata kita. Itu betul ke atau macam doktor? Mana tu doktor? Okay, to some extent, dia membantu. Tetapi itu lebih kepada stimulation kita punya urat saraf mata berbanding dengan otot. So, yang otot tu, walaupun you letaklah blue light ke black light ke apa-apa, memang you punya otot tu yang berfungsi yang untuk supaya you boleh control untuk melihat dekat. Student yang belajar sains ni mesti ada. Saya ingat masa SPM dulu ada kita belajar. Kan, macam mana kita melihat dekat, otot mata macam mana, melihat jauh otot mata macam mana. So, that is the otot kecil yang dekat dalam mata ni yang control you punya kanta tu. Sama ada dia nak cembung ataupun cekung. Okay? So, bila kita melihat dekat, kanta tu nak kena cembung. So, bila macam tu, otot tu contract, otot tu berfungsi, jadi dia jadi penat bila asyik membaca dekat aja. So, kalau baca buku, tengok handphone, online kelas ke apa, biasa kita guna banyak penglihatan dekat berbanding dengan tengok jauh kan. Kalau dalam kelas kan, Cikgu Linda kita tengok jauh kan. Tapi sekarang ni diorang semuanya tengok dekat. So bila macam tu, jadi penat otot mata tu. Mesti amalkan this 20-20 rule. So letak dalam timer. Okay? Dan lagi satu yang saya nak tekankan, kalau bila kita dah online kelas ataupun biasa tengok handphone, kita kurang blink. Ya, ada study ataupun research yang diorang observe, semenjak penggunaan smartphone ni, orang kurang kelip mata. Sepatutnya kita kelip mata 15 hingga 20 kali dalam masa
satu minit. Okay. Tetapi dengan adanya handphone ni, especially macam Sisi cakap, aku cakap tadi kan kita asyik nak tengok light tu berapa, jadi asyik sangat tengok phone tu sampai lupa nak kelip mata. Kan? So, namanya daripada 15 hingga 20, ada yang orang yang sampai 10 kali je dia kelip mata. Ada yang 7 kali je dalam satu minit tu, dia tak kelip mata. So, apa kesan dia bila kita kurang kelip mata ni? Mata menjadi kering. Okay, so bila mata kering, you jadi tak selesa lah. Satu, tak selesa, rasa macam mata berpasir. Nombor dua, dia boleh juga jadi macam vision tu tak clear. Penglihatan tu jadi tak jelas. Sebab air mata, kita kenapa penting untuk kita kelip mata ni? Sebab masa kita kelip mata, dia ibarat macam wiper. Ya, kalau kita punya kereta kan, hujan tu kita tak wipe, jadi vision tak clear. Ya, so bila kereta kita tu, mata kita, kita kena ada wiper untuk smoothkan balik kita punya permukaan mata supaya dapat melihat dengan jelas. So you kena conscious. Ya, bila maknanya kena sedarlah, kena kelip mata. Ya, kalau dah rasa mata kering, tak jelas tu semuanya, biasanya disebabkan mata kering. Ya, so kena conscious untuk kelip mata. Ya, termasuk juga bila dah macam tu, bagi siapa yang pakai cermin mata, pakailah cermin mata. Saya ingat masa saya sekolah dulu, termasuklah diri saya juga kan, macam 40 aja nak pakai cermin mata kan. rasa macam nerdy lah nak pakai cermin mata kan. So tak nak pakai cermin mata. Lepas tu yang susah diri sendiri jugalah nak periksa jam jauh tak nampak jam. So siapa yang pakai cermin mata tu, pakai cermin mata. It's not the time for you nak nampak cantik ke nampak handsome. Penting. Baik. Jadi okay, terima kasih banyak-banyak doktor atas penjelasan yang sangat-sangat lengkap tu. Kita tanya betul. Satu, semua dia jawab. Soalan ni dia dah jawab dah. Tak tahu nak tanya apa dah. Semua dah jawab. Betul. Dan kita tengok kasih. Cikgu Linda dulu kan, Cikgu Linda. Kan dulu kan tak ada kita tak ada gadget sangat kan, tak terdedah dengan perkara-perkara tersebut. Jadi cikgu macam mana jaga mata tu dulu? Mungkin boleh kongsi juga dengan doktor Ania. Okey, salah satunya pembacaan saya lah. Cara nak menjaga mata, selalu tengok pokok-pokok hijau. Kita tengok, maksud bila tengok berwarna hijau tu, pokok hijau lah, mata kita akan relax. Cikgu masa tengok pembacaan. Pokok hijau tu mesti nyanyi, Ano. Alih-alih merasa, mandilah. Itulah saya rasa kan, saya macam nak pergi nursery sekejap lah. Nak beli pokok-pokok semua kan. Tapi sebelum itu, kita nak cakap terima kasih sekali lagi kepada Dr. Ania. Terima kasih, doktor. Ya, sama-sama. Dengan kata kalau saya nak buat lasik mata, boleh jumpa doktor, boleh dapat harga ni ya. InsyaAllah. Kita cuba. Orang ini ucapkan terima kasih banyak Dr. Ania di atas perkongsian tersebut. Dan katanya Cikgu Linda, dia suka tengok warna hijau. Jadi saya dan Sisi nak pergi nursery sekejap. Tengoklah mana sempat kan nak beli pokok. Pokok kaktus aku kalau dapat untuk Cikgu Linda pun. Alright, kita nak bertindak dulu selepas ini. Jangan mana-mana. Banyak lagi info yang kami ingin kongsikan kepada anda dalam Road to Success SPM 2020. Bagaimana COVID-19 merebak? Situasinya begini. Terdapat 4 watak dalam situasi ini, iaitu Ali, Bob, Chen dan Dewi. Ali telah dijangkiti COVID-19. Ali mudah untuk dikesan kerana menunjukkan gejala jangkitan pernafasan. Ali keluar berjumpa Chen. Mereka bersalaman. Peluang untuk Chen dijangkiti sangat tinggi. Chen juga berpotensi menjangkiti orang lain. Ali dan Chen mudah dikenal pasti melalui pengesanan kontak, dikuarantin dan dirawat. Dalam perjalanan Ali untuk berjumpa Chen, Ali terbatuk ke arah Bob dan berlakunya jangkitan COVID-19 kepada Bob tanpa disedari. Masalah di sini, bagaimana untuk mengesan Bob dan kontak Bob? Bob dan kontaknya tidak sedar yang mereka telah dijangkiti dan berpotensi menyebarkan COVID-19 kepada orang lain walaupun tidak bergejala. Jika Bob dan kontak Bob mula menunjukkan gejala COVID-19 dalam tempoh 14 hari, mereka wajib ke pusat saringan serta mendapatkan rawatan.
rantaian jangkitan COVID-19 dapat diputuskan. Dewi pula hanya duduk di rumah membeli barangan keperluan atas talian dan berkomunikasi dengan rakan melalui alat telekomunikasi. Jika Dewi keluar rumah dan tidak mengamalkan langkah-langkah pencegahan, Dewi juga mungkin mendapat jangkitan. Tempoh 14 hari merupakan inkubasi COVID-19. Langkah pencegahan yang boleh diambil adalah kerap cuci tangan dengan sabun dan air atau gunakan hand sanitizer. Jarakkan diri sekurang-kurangnya 1 meter daripada individu lain. Hadkan interaksi dengan orang lain, termasuk ahli keluarga atau rakan. Langkah-langkah pencegahan adalah penting untuk memutuskan rantaian jangkitan COVID-19. Sukses SPM 2020 bersama dengan saya, Sisi Iman dan Akmal Nazri. Akmal Nazri. Dan juga Cikgu Linda Noh. Cikgu, nampak tak kenapa kita kelip-kelip, Cikgu? Sebab tadi, atas nasihat doktor, kita kena setiap satu minit 20 kali kena kelip. Macam mana? Dah macam 200 dah kita kelip ni. Macam banyak je kan? Banyaklah kelip ni. Macam mana ni? Okey, seperti biasa kan, di dalam jam ini, di dalam segmen ini, kita akan bersama dengan seorang pelajar daripada sekolah berasrama penuh. Dan siapakah pilihan pelajar untuk kali ini? Katanya sekolah Johor ya. Awak orang Johor? Bukan. Cikgu orang Johor? Nogori. Okey. Janganlah marah. Mungkin jodoh saya yang orang Johor. Awak nak real ke? Okey, baiklah. Siapakah pelajar daripada sekolah berasrama penuh itu? Ini dah kita bersama dengan adik Hurin Hasanah Hasnan daripada sekolah Tun Fatimah Johor Bahru. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar? Ada kat mana tu? Khabar baik. Alhamdulillah. Ada kat mana tu? Ini dekat depan Dewan Bestari. Dewan Bestari. Dekat sekolah. Okay. Dia dekat koperasi lagi. Adik sihat, dek? Sihat, alhamdulillah. Kawan-kawan semua macam mana? Okey? Setakat ni okey lagi. Alhamdulillah tak ada orang kena apa-apa. Macam mana ni persiapan ni SPM ni? Kita tahu lagi berapa hari je kan? 9 hari kan? Makin lama makin dekat. Rasa gerisah dia makin bertambah lah 2-3 hari ni. Jadi macam mana? Dari segi persediaan, insyaAllah nanti kita pun tengok. Pazza pun tengah dalam dewan. Sekarang tengah kelas fizik. Kelas fizik. Kalau kita nak tengok boleh tak adik? Boleh masuk ke dalam dewan? Kita nak tengok. Kita surprisekan mereka. Sebelum tu saya nak tunjuk pihak pengurusan pun ada di sini. Assalamualaikum cikgu. Cikgu masuk TV, cikgu. Cikgu masuk TV live ni. Nampak cikgu berdebor. Tapi kan nanti dengan penukaran handphone ada juga. Apa khabar di sana? Okey, baik. Mungkin boleh tunjuk apa yang sedang berlaku di dalam dewan tersebut, adik. Okey, jadi sekarang kita masuk. Okey. Mari kita tengok. Jeng-jeng-jeng, orang katakan. Inilah dia. Tengok. Jangan pandang kamera, jangan pandang kamera. Belajar. Ini tadi apa sedang berlangsungnya, orang kata, ulang kaji bagi subjek fizik? Kertas satu. Dan macam awak sendiri, berapa kertas, berapa paper awak ambil untuk SPM 2020 ini? Kalau subjek, kita kata punya nilai. Tapi kalau nak kira kertas, adalah mungkin 27 kertas. Macam awak sendiri ambil berapa subjek? Saya 9. Kita ambil 9. Memang tak kira. Adalah saya 9. Adik, kita nak tengok sekeliling boleh? Tengok sekeliling. Belanja sikit. Ni tengah live tau. Kita nak tengok juga cikgu yang tengah mengajar tu. Boleh kita tengok tak? Dekat depan. Mana gaya cikgunya? Cikgunya.
Wah. Eh, dia gimana tu? Jauh tu, saya tengok macam tu. Adik, adik boleh flip kamera je. Okay. Oh, ramai. Oh, nasib baik aku malah dapat jodoh. Syarat kahwin dah kan? Berarti tak boleh cari kat situ. Tapi kan, saya pastikan adik kita, mesti awak merindui kedua ibu bapa awak di rumah kan? Mesti dah rindu. Dan awak rasa adakah ini salah satu cabarannya untuk yalah duduk di bas ruang penuh. Betul. And then nak SPM pula, berjauh dengan ibu bapa. Apa lagi awak rasa cabarannya lah? Waktu-waktu sini cabaran utama dia macam ni lah. Dia nak dapatkan motivasi. Nak cakap dengan diri apalah lagi berapa hari je tu nak exam. Sebenarnya nak ingatkan diri. Tak percaya dengan diri sendiri tu yang saya susah. Tapi insyaAllah benda boleh. Adik memang orang Johor ke dari negeri lain? Saya bukan orang Johor. Saya orang Selangor. Orang Selangor? Okay, yeah. Orang Selangor ingat orang Sabah, bang. Orang Selangor. Mungkin awak boleh kongsikan berapa jumlah pelajar ataupun calon-calon SPM di sekolah Tun Fatimah ini? Kalau awak tahu. Sekolah Tun Fatimah tahun ini maksud saya calon 145 orang. 145. 45, yes. Okey. Tak ramai. Dan awak ambil sains pure lah. Sains tulen. Ya, pure sains. Semua orang ambil sains tulen. Baik. Okey, dan mungkin awak boleh kongsikan subjek-subjek apa yang awak rasa macam senang nak skor dan juga subjek macam saya rasa alah susah sikit ni nak skor ni. Kita tak boleh ambil ringan lah semua subjek. Nak kata senang skor pun tak senang sangat. Tapi kalau pendapat saya, nak kata lagi senang nak handle subjek teras lah. Macam bahasa Melayu, bahasa Inggeris. InsyaAllah dia lagi senang nak mendapatkan latihan. Tapi macam kita tahu subjek elektif, macam ni lah, macam fizik, kimia, matematik tambahan. Soalnya yang tu memang student struggle untuk skor. Kan kalau kita boleh kongsikan sebenarnya sekolah Tun Fatimah ni merupakan antara salah satu sekolah yang terbaik di Johor. Di Johor. Dan saya pasti cikgu-cikgunya pun terbaik. Mungkin adik saya boleh kongsikan teknik-teknik pembelajaran di sekolah sana yang cikgu tu dah terapkan kepada anak-anak muridnya. Okey. Kalau macam dekat sekolah, misalnya kita buat macam ni. Kita tengah buat sekarang, ada cikgu dekat depan. Cikgu saya akan terangkan ikut soalan. Maksudnya, macam ni apa konsep yang kita guna? Maksudnya cikgu akan tunjukkan satu persatu macam mana nak buat soalan tu. Soalnya macam tu lah. So, kalau boleh tengok sekarang ni, cikgu tengah. Mana cikgunya? Cikgu dah hari sunan ke? Cikgunya mana? Nak juga cari cikgu. Cikgu dah awal juga. Kita cikgu bawa sebegini. Wah, awak mesti tengah famous kan? Mesti semua tengah pandang awak kan? Ini cikgunya. Itu dia. Sekolah perempuan sepenuhnya yang terbaik di Johor. Cikgu. Beginilah caranya. Okey, kami tak nak kacau cikgu. Cikgu boleh teruskan. Baik, mungkin awak sendiri boleh ingin membuat ucapan kepada rakan-rakan awak yang mengambil SPM pada tahun ini. Silakan. Okey. So, rakan-rakan lain yang mungkin sudah mengambil SPM, mungkin sudah berada di sekolah juga ataupun di rumah. Saya nak ingatkan apapun pun sentiasa percaya dengan diri sendiri. Percaya yang boleh handle. Okey. Dan mungkin ada ucapan untuk kedua ibu bapa awak? Ibu bapa saya. Jangan nangis, Cik. Jangan nangis. Untuk ibu bapa saya, insyaAllah saya sihat. Alhamdulillah. Mungkin 16 Mac nanti boleh berjumpa lagi. Saya boleh peluk-peluk bapa saya. InsyaAllah. Okey, yang penting adik nak pakai cermin mata tu. Nanti masa exam pakai cermin mata tau. Jangan buka tau. Kena jaga mata. Kata doktor tadi. Nampak kaitan. Yes, okey, kita ucapkan terima kasih kepada adik Hurin Hasan dan Hasnan kita yang berada di sekolah Tun Fatimah Johor Bahru. Kami mengucapkan selamat maju jaya kepada awak dan juga rakan-rakan awak. Buat yang terbaik dan insyaAllah akan mendapat keputusan yang cemerlang. Mungkin daripada Cikgu Linda sendiri ada ingin perkatakan sesuatu kepada adik kita? Okey, kepada anak-anak murid di Tun Fatimah Johor Bahru. Okey, stay strong, stay focus dengan apa yang disampaikan oleh guru anda. Pastinya guru-guru anda di sana semua hebat-hebat belaka dan melahirkan modal insan yang hebat-hebat belaka. Amin. Mungkin ada lagu nak tuju? Tak ada, nanti sekejap lagi. Cik
cikgu nyanyi ke? Habis kita. Habis sekarang. Kita dah keluar cikgu yang akan bersorak. Okey, jadi sekali lagi terima kasih adik Hurin Hasana. Okey, bye-bye semua. Diorang bebas ya? Diorang bebas. Okey, pay attention, pay attention. Rasanya itu satu batch tu. Satu batch tu, betul? Alright, jadi itu dia lah kan. Saya rasa ini merupakan salah satu cabaran lah bagi calon-calon SPM kita yang jauh di pangkuan ibu bapa. Ya, duduk di SBP ni lain sikit kan, betul tak? Sebab dikena jadi lebih berdikari. Lebih berdikari. Cikgu dulu pernah masuk asrama? Pernah, 5 tahun. Oh, kat mana tu cikgu? Sekolah Menengah King George ke-5, Seremban. Oh, padahlah cikgu macam pemaisuri-pemaisuri. Kan. Lepas tu sekolah menengah Batu KK Jambatan Bosi. Oh, Batu KK macam apa tu? Batu KK Jambatan Bosi. Sekolah menengah Batu KK. Saya masuk yang Ismi Zalim. Tapi kan, cikgu, mungkin cikgu juga boleh kongsikan pengalaman lah. Sebab katanya cikgu waktu zaman sekolah suka menyanyi. Sebab tu sampai sekarang ni, apa-apa saja dia punya medium kan, dia punya teknik pelajaran menyanyi je. Okey, pada zaman sekolah dulu sebenarnya saya tak tahu pun menyanyi. Okay. Tapi suka menyanyi ni bila jadi cikgu. Sebab bila menyanyi, pelajar seronok. Kalau salah nyanyi pun dia suka. Dia suka cikgu dia salah. Saya okey je lah. Janji mereka seronok. Jadi waktu di sekolah, kita belajar seperti biasa. Kelebihan pelajar asrama ialah 5 tahun saya berada di asrama, disiplin. Sangat disiplin, membantu maksudnya kita solat hajat bersama-sama, solat maghrib, isyak dan banyak pengisian, senang nak belajar kalau di sekolah asrama. Tetapi kemudian saya ni dan sekolah menengah Batu KK ambil tingkatan 5, kemudian barulah sambung belajar di Universiti Putra Malaysia. Dan di apa UPM tu ambil apa? Saya ambil bahasa dan linguistik Melayu. Memang kenalah. Mestilah itu bidangnya. Itu bidangnya. Dan macam cikgu sendiri waktu nak dekat SPM kan, dulu-dulu kan, apa cikgu punya persiapan? Persiapan saya ialah nota kecil. Nota kecil boleh bawa di mana-mana. Nota kecil tu jangan tiru orang lain punya. Nota kecil tu hanya kita saja yang tahu. Macam mana nak baca? Sama ada dalam bentuk peta minda ataupun warna-warni ataupun ada highlight-highlight, bermaksud boleh bawa ke mana-mana. Sebelum 1 minit sebelum masuk dalam peperiksaan, masih lagi boleh tengok. Tapi bawa tak masuk peperiksaan ni ke? Jangan, tak boleh. Sikit lagi nak kentut. Malaysia tengok dia kan. Macam mana masa bila nak dekat SPM tu kan cikgu, ada tak rasa macam rindunya dekat ibu bapa? Betul. Ya. Kita dulu mana ada telefon. Saya dulu tak ada telefon. Saya hanya dapat nota daripada mak saya. Ada arwahlah sekarang ni. Dia bagi nota, dia kata tak tahulah, dia kata jangan makan benda masam-masam banyak-banyak. Itu dia kata tak sebenarnya apa juga. Itu pun saya dengar juga. Saya ingat lagi tulisan dia, jangan pertamanya buah oren dia kata. Saya cakap okey, macam itulah. Tapi rindu tetap rindulah sebab kita jarang balik. Biasalah duduk asrama, balik pun naik bas sendiri. Rindu. Rindu serindu. Tak payah ni lah. Dan cikgu waktu itu cikgu ambil berapa subjek cikgu? Saya ambil 9 subjek. Saya science stream dahulu. Fizik, kimia, biologi, admat, semua saya ambil. Sama cikgu. Saya pun sama cikgu. Saya sains account. Okeylah, bolehlah sikit-sikit. Tapi boleh macam cikgu punya cita-cita memang nak jadi cikgu ke atau sebenarnya lain sebenarnya? Saya tiada cita-cita awalnya. Tetapi arwah mak saya dah kata, jadi cikgu tahu nanti. Dan saya kata boleh jadi cikgu, tapi dengan syarat saya nak cuba kerja lain dahulu. Saya nak cuba kerja lain supaya bila saya jadi cikgu saya tak rasa menyesal. Saya dah cuba kerja lain. Jadi kat situ bila jadi cikgu saya memang inilah jiwaku. Bila nak jadi cikgu saya ambil sambung diploma pendidikan di UKM, ambil bahasa dan sastra, lepas tu jadi cikgu. Jadi cikgu di Sekolah Menengah Teknik Kuala Lumpur, 6 tahun saya menjadi warden di sana. Jadi bila 6 tahun di sana, anak-anak murid saya yang nakal-nakal tu, saya tahulah sebab saya 5 tahun di asrama dekat KGV. Tapi mesti rapat kan dengan cikgu kan? Ya, tapi rapat tak rapat pun ada yang rapat. Ada yang takut dengan saya sebab garang. Warden mestilah garang. Tapi ada yang betul-betul rapat. Sampaikan nak apa tahu? Nak calon isteri dia bawa rumah saya dahulu. Wow. Betul. Wow, cikgu. Betul. Sampai ke tahap tu sekejap. Ya, sampai mak ayah datang jumpa saya. Masa tu ada satu ketika anak murid saya, mak ayah dia, ibu bapa dia pergi ke Mekah. Jadi dia dapat tawaran masuk untuk apa, kursus untuk pilot tau. Jadi nak beli barang-barang dia,
saya yang pergi beli barang-barang dengan suami saya. Oh, cikgu. Tapi sekarang jadi dulu. Pilot lah. Oh, dah jadi pilot dah? Dah jadi pilot Alhamdulillah. Dah. Alhamdulillah. Tapi yang seorang tu yang bawa bakal isteri tu cakap, bila bila dah dia balik tu kan, dia mesej, cikgu, macam mana cikgu? Okey tak bakal isteri saya? Cikgu jangan terkejut tau. Campur banyak jodoh dah sekarang. Cikgu jangan terkejut tau. Satu hari nanti, bekas bekas apa anak murid cikgu dia bawa, dia datang nak kenalkan, rupanya sisi Iman. Ah, kecoh lah. Tapi aku dulu SBP juga ke tak? Kita nak pergi rehat dulu. tidak. Saya sekolah harian. Sekolah harian di SMK Gunung Rapat, Ipoh Perak. Ipoh Perak. Eh, baru tahu ke? Punya lama ke nak baru tahu? Amboi. Orang cikgu, kita nak pergi rehat dulu, cikgu. Dengar katanya ada orang nak bawa calon ya, nak jumpa cikgu. Boleh? Ya ke, cikgu? Cikgu approve ke tak kalau sisi Iman? Approve sebab member karaoke. Alright, kita nak berhenti rehat dulu. Anda semua jangan ke mana-mana sebab selepas ini kita akan bersama dengan best student. Siapakah best student kali ini? Selepas ini, road to success SPM 2020. Stay tuned. Pilih kuarantin di sini atau kuarantin di sini. Pilihan di tangan anda. Masih nak keluar lagi? Duduk rumah je lah. Ingat, elakkan 3C. Crowded place, kawasan sesak, elak. Confined space, kawasan sempit, elak. Close conversation, jaga jarak bila bercakap. Kalau kita elakkan 3C ini, susah virus nak tersebar. Patuhi SOP, ikut syarat PKPP. Lindungi orang berisiko tinggi, jaga penjarakan fizikal. COVID-19 tak pilih mangsa. Awak boleh kena, awak boleh kena. Semua boleh kena. Ingat, sama-sama kita jaga kita. Budayakan norma baru. Bersama-sama kita putuskan rantaian COVID-19. Okey, nampaknya Cikgu Linda masih lagi bersama dengan kami dalam Road to Success SPM 2020. Seronok kan, Sisi, bila kita dapat seorang guru, bukan saja guru tapi seorang ibu, seorang ikon, seorang apa lagi? Rakan karaoke kan? Cakap. Ya, tak ya juga kan? Okey, macam tadi kan, kami berdua ada mengatakan kepada murid-murid yang saya menyaksikan kami, best student daripada Cikgu Linda sendiri. Ini Cikgu macam tadi ada sebutkan yang kata bawa jumpa jodoh. Bawa bakal isteri dia. Bawa bakal isterinya. Inilah dia ni, kita nak perkenalkan ni. Ya, betul. Nak tahukah siapakah mereka ini, Sisi? Ini dia, kita ada Abdul Wafid Abdul Aziz dan juga Muinuddin Mansur. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini dia dua orang berkacamata. Berkacamata. Iya. Mana satu pelajar yang kata bawa jumpa jodoh calon isteri tu, jodoh tu, jumpa Cikgu Linda, boleh angkat tangan? Mana satu? Wafid, saya macam nak tanyalah kan, apa yang menyebabkan awak begitu sayang dengan Cikgu Linda sehinggakan awak membawa calon isteri untuk jumpa Cikgu Linda untuk menanyakan pendapat? Sebenarnya Cikgu Linda ni saya dah anggap macam mak saya sendiri. Sebab kami memang rapat daripada sekolah dulu. Dia pun layan saya macam anak dia sendiri. Sehingga kan bila masa saya nak fly, masa saya nak fly lepas saya ke Jerman katanya dulu, kan? Betul. Masa ke Jerman tu, Cikgu Linda sendiri yang belikan barang-barang kelengkapan untuk saya bawa pergi ke Jerman. Ada sebab lagi saya jangan potong bawang kat sini. Siapa yang potong bawang ni? Dia bukan saya sahaja. Dia rakan-rakan cikgu di Teknik Kuala Lumpur, ada beberapa orang yang kutip dana, belikan, sama-sama lah shopping, baju sejuk, long john semua belikan. Kemudian untuk menghantar dia ke airport dan ke Jerman lah. Macam Wafiq pergi ke Jerman untuk ambil apa tu? Sambung dalam pengajian apa tu? Saya ambil ijazah dalam kejuruteraan mekanikal. Pengalaman belajar di sana, Wafid, susah tak? Jauh dari keluarga kan? Cikgu yang disayangi jauh tu.
Susah betul, tak? cabaran dia sangat sangat banyak. Cabaran utama sekali masa kita belajar kat luar ni, utama sekali adalah bahasa, sebab dia orang-orang sana memang dia tak cakap bahasa Inggeris. Well, of course tak cakap bahasa Melayu. And then tambahan pula tempat saya belajar tu, dia menggunakan dialek. Dialek tu kita macam kalau kita belajar bahasa Melayu dan kita pergi ke Kelantan, misalnya macam tu. So sangat lain. Kemudian cabaran yang kedua dari segi culture, dan ketiga kita punya ni lah, kita punya jiwa tu kena kental lah kat sana. Dan dengarlah sikit Wafiq cakap German, Guten Morgen. Danke, danke. Oshram, das Auto. Das Auto. Itu brand later, cikgu. Okay, Oshram. Okay, nak dengarlah sikit Wafiq. Hello, guten Morgen. Selamat pagi. Ich bin Abdul Wafiq. Du kannst mich Wafiq nennen. Einfach so. Und ich hoffe, dass alles gut für die alle Studenten für die SPM Prüfungen. Ja, viel Erfolg. Ini orang boleh cakap Jerman tau. Bastian Schweinsteiger, Robert Lewandowski, Mario Götze. Sisi Ima Alfonso di Abu Bakar. Lain eh Jerman awal ni, belah-belah mana ni? Wolfsburg panggil ni. Okey, itu cerita mengenai Wafila dan juga Muin. Mana Muin? Katanya belajar di Jepun. Jepun belah mana tu Muin? Jepun. Saya dulu belajar di Shizuoka. Shizuoka. Ambil apa tu? Pengajian apa di sana? Ijazah apa? Saya ambil ijazah dalam bidang perkapalan, Marine Engineering. Alhamdulillah. Dan macam mana orang kata cabaran belajar di negeri orang kan? Di Jepun, sebab kita tahu orang-orang Jepun ni memang disiplinnya luar biasa. Civic dia pun luar biasa. Jadi macam mana awak sesuaikan keadaan awak dekat sana tu? Okay. First of all, memang first year memang sangat kental lah. Saya rasa macam Wafiq cakap tadi, mana-mana negara pun culture berbeza, bahasa berbeza. Diorang memang kurang cakap bahasa Inggeris dan takkan cakap bahasa Melayu lah kan? So culture shock ni memang banyak. Diorang mostly in the dari segi masa. Masa diorang sangat punctual, even 1 minute diorang kira. So first time tu kita macam yalah bawa budaya Melayu. Tapi itulah at the time memang nampaklah kita kena shift lah tu culture diorang. Kalau tak kita pun nampak bad lah. Dan sekarang ni Muin kabarnya berada di Johor. Di Jepun ya Muin. Saya sekarang bekerja di Osaka. Osaka. Dah hampir 3 tahun. Dan jumpa isteri juga di sana, betul? Ya, betul. Orang Jepun juga ke atau orang Malaysia? Orang Jepun lah. Kenapa malu-malu dah jawab? Jangan malu lah. Ya, si hari-hari dah masak dinner. Adik kata hai. Hai. Mungkin, cikgu. Kalau kita tengok kan, Muin ni seorang yang tenang. Begitu kan. Cikgu macam mana? Dulu ingat Muin kat sekolah sebenarnya macam mana? Macam ni ke cikgu? Banyak cakap sikit ke? Dia tenang dalam dunia dia. Dalam dunia dia. Muin inilah wakil anak murid saya yang dia dalam usia remaja dia, dia sangat menikmati usia remaja dia. Nakal sedikit, malas-malas sedikit. Dah pernah kat kening tadi bila dia nakal tu. Dia macam ni tau, Muin ni dia banyak main. Dia pandai, tapi dia tak sedar dia pandai. Dan dia kalau di sekolah teknik Kuala Lumpur dia pelajar-pelajar biasa sahajalah. And then dia ada turning point dia yang saya suka. Di saat-saat akhir ada turning point dia. Kita serahkan kepada Muin. Macam host lah. Kita serahkan. Kita tak tahu. Apa turning pointnya Muin? Jadi bagi motivasi kepada anak murid di sana. Silakan. Dia macam ni. Saya dulu memang cerita dia macam ni. Form 4, form 5 memang saya banyak main. Banyak macam orang baru keluar rumah kan. So macam baru duduk asrama, kita cuba je semua benda. At the time, saya lupa nak belajar. And then, ada satu hari tu, my trial is 3A at the time. And then, ada hari report card sekolah buat.
sekolah buat dia panggil mak bapak and then my ayah saya lah. Dia datang bawa jumpa cikgu. Lepas tu dia sedarlah dia tengok, ish bang, takkan 3A je. Dia cakap, kau nak jadi apa ni bang kan? Saya pun macam, at that time macam memang tersentak lah. Memang tertusuk hati yang dah paling dalam. So macam, aduh takkanlah macam ni sampai macam ni kan, ayah saya kecewa kan. So macam, at that time ada lagi sebulan ke dua bulan sebelum SPM. Time tu memang saya pulun habis-habis. Saya buat macam Cikgu Linda cakap. Saya buat nota-nota kecil, saya simpan semua macam mechanical subject, sejarah, math. So semua saya buat. Ada setiap buku nota kecil saya. Saya belajar setiap hari, saya orang paling last dalam prep room. Saya tertidur sampai. So memang saya pulang habis, saya kerah. Kawan-kawan saya yang lain yang pandai, yang memang genius, orang kata tak belajar pun dapat straight A kan. Saya belajar daripada diorang. Saya ambil apa yang diorang ada. Saya suruh diorang ajar, paksa diorang ajar. Sebab kita nak pandai, kita kena usaha sendiri. Diorang takkan nak datang pada kita cakap, eh ni buat ni, buat ni, buat ni. Tak. Kita kena datang pada diri sendiri. Kita kena sedar yang kita ni tak berapa pandai. Kita kena, macam mana kita nak jadi macam diorang. Ha. So kita, first thing saya buat memang saya akan cucuk rapat budak-budak pandai ni. Saya ke pergi je mana. Cuma rempit lah. Tapi kena rempit. Sepuluh rapat. Sampai diorang memang, apa nama kata, eh kau ni banyak sangat tanya lah. Bukan banyak tanya lah. Macam diorang nak tidur pun saya ganggu diorang. Terutama sahabat baik saya lah, Yazid. Ada beberapa yang lain lah. Itulah itu turning pointnya sisi kan. Jentikan dia sikit je. Takkanlah 3A begitu je bapanya memberi. Rupanya tak ada pula scene-scene yang macam Muin. Tak ada. Cikgu, saya pun pelajar nakal juga. Tapi tak sampai-sampai Jepun juga. Kenapa cikgu? Tak apa. Famous kan sekarang? Sekolah harian biasa melahirkan pelajar yang luar biasa. Betul. Apa sama juga. Sekolah harian biasa melahirkan pelajar yang jelita dan comel. Ya, itu cerita daripada Muin lah. Kita daripada Jepun nak pergi ke Jerman balik sekejap. Kita terbang ke Jerman. Okey, dah sampai. Dah sampai. Oh, kejap eh. Macam apa Wafi sendiri lah kan, mungkin boleh kongsi jugalah turning pointnya kan. Macam kita tahu tadi kawan awak Muin tu daripada bapanya. Yeah. Takkanlah 3A je anakku. Macam yang ini, macam awak sendiri Wafi, apa turning pointnya lah? Saya punya turning point sebenarnya lepas SPM. Okey. Bila lepas SPM tu, saya macam biasa, macam pelajar-pelajar biasa, kita akan apply untuk UPU, untuk Matrix, untuk semua yang boleh apply, kita apply. Betul. Tapi untuk saya, malangnya saya UPU tak dapat. Okey. Time tu ada UTP. UTP punya interview pun tak lepas. Okey. Lepas tu, ujung-ujung tu saya dapat panggilan daripada matrikulasi Changlun, Kedah. Sangat jauh daripada KL. Tapi saya masa tu hati berbelah bagi nak pergi atau tidak. Tapi disebabkan ialah Allah Maha Kuasa kan. Ada satu malam tu kawan saya mesej saya kata JPA punya result dah keluar untuk panggilan interview untuk ke Jerman lah. Malam tu peta-peta saya balik kerja tu, saya terus pergi ke cyber cafe. Time tu kita tak ada internet lagi macam sekarang ni. Kita pergi ke cyber cafe, bayar, kita check, oh kita dapat besok pula dia punya interview besok pagi. So malam tu saya balik terus prepare apa semua dokumen. Terus pergi ke sekolah minta cop, saya terus pergi ke Putrajaya time tu, dia punya tempat untuk interview. Dan alhamdulillah saya lepas untuk menjalani persediaan untuk ke Jerman. Dan start benda itulah saya dah tekad kata saya masih pergi. Sebab bila kita dah masuk ke persediaan ni, kita belum confirm lagi kita boleh fly. Maksudnya kita kena excel dulu dalam setiap peperiksaan yang diorang dah tetapkan lah. So start dari situ lah, saya memang orang kata tanamkan impian nak ke Jerman, habiskan belajar dan balik Malaysia, ubah hidup keluarga. Dan katanya awak pun hebat bertaekwondo eh? Silat sebenarnya. Silat. Buka langkah. Betul ke tangan tu? Tak payahlah buat.
Tak apalah Sisi. Tapi kan okay. Cikgu, tadi kalau kita tahu Muin tadi orangnya macam mana naughty-naughty nakal-nakal kan? Betul. Bagaimana pula dengan Wafid? Sama mana juga. Boleh budak macam remaja ni tak boleh kata. Sama juga. Dia pengawas. Cikgu dah tengok dia dah senyum lembar. Dia dah tahu dah apa benda saya nak cakap. Rahsia aku akan dibongkar. Kita dekat-dekat nak trial tak salah. Tiba-tiba dia pakai baju putih. Patutnya kena pakai baju pengawas. Nikah ke cikgu? Tak. Dia pakai baju. Sisi betul lah Sisi. Terus saya cakap, kenapa dia ada dalam kumpulan kawan yang dia. Kenapa baju putih? Kena gantung cikgu. Gantung asrama, bukan gantung asrama, gantung tak jadi pengawas 2 minggu. 2 minggu je. Kita jangan tanya kenapa lah. Tak payah, tak payah. Tapi nakal lah, nakal. Dia nak biasa pelajar-pelajar. Jadi kita kena dekati dengan cara mereka lah. Macam itulah. Apa tapi, yang membuatkan cikgu macam membuat-buat nak menolong Wafid pada waktu itu? Dia macam ni, Wafid ni saya tak tahu dia daripada keluarga susah. Memang saya tidak tahu. Di saat saya pergi ke rumahnya untuk mengambil dia, saya dengan kawan ada Cikgu Doren dan Cikgu Ustaz Kamal lah, masa itu dua kereta. Sampai ke rumahnya baru saya tahu rumah dia agak kecil. Dan pada waktu itu saya tahu dia memang keluarga susah. Maksudnya selama 2 tahun di Teknik Kuala Lumpur, saya tak tahu pun dia susah. Sebab apa? Confidence level sangat tinggi. Ada sekali jamuan hari raya, semua orang pakai baju raya tau. Baju raya lawa-lawa, dia pakai baju apa? Baju Melayu pengawas. Warna purple masa tu. Saya tak rasa apa pun, kita tak tahu. Kenapa pakai baju ni? Oh, saya ada semangat cinta akan sekolah cikgu. Jadi saya pakai baju ni. Kita tak tahu. So kita, okey, bagus. So bila saya datang di situ, baru saya tahu, okey. Dan kawan-kawan dia, semua kawan-kawan yang yalah ada duit kan, tapi dia tak ada rasa rendah diri. Jadi apabila dalam kereta masa nak pergi ke airport tu, saya satu kereta dengan mak dia dengan Cikgu Doren, saya dengan Cikgu Doren, banyak interview mak dia lah. Akak, makcik macam mana boleh mendidik Wafid begini macam-macam ni. Banyaklah, kita faham. Ada keberkatan ibu dan bapa, macam tu. Jadi bila sampai airport dia agak sedih sikitlah sebab apabila orang lain datang dengan family. Wafid datang dengan cikgu dan ibu bapa sahaja. Kat situ saya memang tahan air mata lah kan. Kemudian dia jadi macam, tapi bahagian yang paling seronok apabila dia nak baba-baba itu, kawan-kawan yang silat dia datang. Silatkan dia? Dan silat dalam dia. Kalangan yang silat itu ada awek dia. Teman wanita. Pada ketika itulah. Dan isteri dia sekarang. Tapi cikgu, kita dah pergi Jepun malam boleh cikgu? Boleh. Sebab flight Jepun dah sampai pula. Kita terbang ke Jepun sekejap. Bersama dengan Muin tadi kan. Muin. Tapi kita dengar tadi kisahnya memang terinspirasi ya kita kan? Itulah. Muin. Bersama dengan abang Jepun. Mungkin ramai orang tertanya-tanya. Awak memang nak tinggal di Jepun buat selama-lamanya ke? Atau awak ada perancangan untuk balik ke Malaysia ke? Atau sama belajar ke? Atau macam mana tu? Watashi Shibe, you know? Hei, jangan. Betul. Tak tahu apa maksud dia. Okey. Perancangan saya sebenarnya memang tak pasti lama lah untuk ke Jepun ni. Cuma saya, dia sebagai kita belajar lama apa semua kan. Kita, at least lah kita nak something yang kita nak capai kat sini lah. Matlamat saya dalam kerjaya memang tak adalah saya nak capai tinggi sangat. Cuma at least saya ada goal saya sebelum saya balik. Yang pertama memang saya akan inilah. Nak kita rasa kita boleh buat kerja. Kita rasa kita boleh buat kerja betul-betul dalam bahagian yang saya minat ni. Sebab sekarang belajar designing kan. So memang payah sangat. So saya dalam proses belajar lagi. Maybe dalam 3-4 tahun tunggu saya akan balik lah. Baik, kami akan menanti di airport, okey? Gate berapa tu nak tunggu? Dan mungkin lah kan, macam Muin sendiri kan, boleh memberi kata-kata perangsang, kata-kata semangat kepada calon-calon SPM 2020. Sebab kita tahu mereka menjalani satu perjalanan yang sangat sukar. Betul. Menempuhi ke SPM ni kan. Jadi Muin sendiri mungkin boleh bagilah kata-kata semangat kepada calon-calon SPM 2020 dalam bahasa Jepun. Silakan. Okay. Bahasa Jepun. Bahasa Jepun? Bahasa Melayu lah. Kalau bahasa Jepun nanti kan semua tak faham. Bahasa Melayu lah
bahasa Melayu lah. Marah cikgu bahasa Melayu. Cikgu Linda no marah nanti weh. Bahasa Melayu. Okey, silakan Muin. Okey, buat semua pelajar-pelajar SPM 2020. Memang tahun ini memang tahun yang paling sukar. Even dalam kerjaya sendiri, memang tahun ini memang paling sukar. Bukan setakat belajar saja. So, apa yang saya nak cakap, belum terlambat untuk mula apa-apa. Sebab, yalah, memang cabaran tu memang sangat besar. Cuma kita masih ada masa. Kita jangan cakap macam, oh dah lambat lah ni, kita nak belajar pun. Alah, dah last minute, tak apalah, kita berserah je, jangan. Kita pulun sampai habis. There's, orang kata takkan, benda tu memang akan, apa orang kata? Kalau kita fikir susah, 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 memang susah. Benda tu akan jadi susah. Betul? Fikir senang akan jadi, senang. Okey, sekarang ni. Okey, kita terbang ke Jerman sekejap. Ya, yeah, kita dengarlah juga last word dari Wafid. Okey, kepada semua calon SPM 2020, saya doakan mendapatkan kesihatan yang baik, lagi-lagi dalam keadaan pandemik macam ni. Kekal fokus dan pegang teknik-teknik yang telah diajar oleh cikgu-cikgu korang semua. And then kekal tenang masa menjawab. Dan semoga semuanya dipermudahkan. Okey. Itu saja. Itu saja pada saya. Mungkin boleh cakap sikitlah all the best dalam bahasa Jerman. Wafid. Feel air form. Feel air form. Daripada Muin, all the best dalam bahasa Jepun kepada mereka. Silakan. Gambar te kudasai. Gambar te. Jadi terima kasih Wafid dan juga Muin di atas kata-kata nasihat dan kata-kata perangsang kepada calon SPM 2020. Sebenarnya tak kisah latar belakang kita macam mana, tapi kalau kita berusaha pasti kita akan berjaya, insyaallah. Okey. Jadi jangan lupa bersama dengan kami untuk sesi petang pula 3 sehingga 5 untuk subjek additional science. Dan kita juga ingin mengucapkan terima kasih Cikgu Linda. Sama-sama. 3 jam Cikgu ambil semua. Cikgu minta maaf kalau apa-apa kami bergurau, biasalah Cikgu ya. Anak murid nakal. Terima kasih juga kepada Muin dan juga Wafid. Jadi semuanya dalam road to success SPM 2020 ni macam-macam yang kita kongsikan. Jadi kita jumpa petang. Bye bye. Assalamualaikum. Kompati. Assalamualaikum kepada calon-calon SPM yang akan menduduki peperiksaan pada tahun ini. Saya doakan semoga anda semua dapat menjawab soalan dengan tenang. Jaga kesihatan diri dan tidur secukupnya. All the best.